Selamat datang ke channel Cecaci Cikusa walau di mana anda berada. Dalam video ini, Sisi akan berkongsi sejarah Malaysia super cepat, ringkas dan padat. Ini Asia dan ini Malaysia. Negara Malaysia terbahagi dua, dipisahkan oleh Laut China Selatan. Bahagian ini terletak di semenanjung Tanah Melayu dan bahagian ini terletak di Borneo. Malaysia mempunyai iklim khatulistiwa, juga dikenali sebagai iklim hutan hujan tropika. Manusia telah tinggal di Malaysia selama beribu-ribu tahun, tetapi sedikit yang diketahui tentang penduduknya yang paling purba. Siapapun mereka akhirnya ditolak oleh gelombang pendatang baru pada milenium pertama sebelum Masihi yang menjadi nenek moyang orang Melayu moden. Selama berabad-abad, semenanjung Tanah Melayu secara budaya menyerap pengaruh India dalam bentuk Hindu dan Buddha, dan ia merupakan gabungan agama-agama ini yang diamati di kerajaan Langkasuka. Negeri yang berumur panjang ini pertama kali dicatatkan oleh orang Cina pada abad ke-6 dan menjalankan aktiviti komersial, kuasa perdagangan, gaharu, kayu, kapur bawas, gading gajah dan tanduk badak yang terkenal. Semenanjung Tanah Melayu kemudiannya di bawah pemerintahan Empayar Sriwijaya yang berpusat di Sumatera, dan pada tahun 1025 disorong oleh Raja India Selatan Raja Tuan Chola. Dari tahun 1020-an, pedagang dari barat membawa Islam ke rantau ini yang semakin diterima pakai oleh petani. Sekitar tahun 1400, seorang ketua yang bernama Parameswara mengasaskan Kesultanan Melaka di selatan semenanjung yang terletak di kawasan perkapalan yang sibuk. Negara memperoleh kekayaan sebagai pelabuhan perdagangan yang berkembang pesat berada di zaman keemasan di bawah kuasa dan kekayaan Sultan Mansur. Kedudukan kesultanan di puncak perdagangan rempah yang menguntungkan menyebabkan Portugis merampas tanah itu untuk diri mereka sendiri, yang mereka lakukan pada tahun 1511. Selama bertahun-tahun, beberapa sultan yang mahu cuba memaksa Portugis keluar, tetapi usaha mereka gagal. Lebih seabad kemudian, bagaimanapun pada tahun 1641, Belanda berjaya merampas Melaka demi kepentingan mereka sendiri juga, sehingga merosakkan Melaka apabila pelabuhan perdagangan Kesultanan Johor semakin terkenal. Johor pada tahun 1600 telah berperang melawan negeri saingan Jambi di Sumatera, dan dalam proses itu meminta bantuan orang Bugis dari Sulawesi dengan kemenangan Bugis Johor. Pada tahun 1679, orang Bugis memutuskan untuk tinggal di semenanjung Tanah Melayu, di mana mereka mengasaskan negeri Selangor yang kemudiannya menjadi kaya hasil simpanan biji timahnya yang melimpah ruah. Tempat lain yang terkenal dengan pelaburan biji timah ialah Britain dan Wood bercakap di sini mereka datang tepat pada masanya. 1786, Sultan Kedah membenarkan British mengambil Pulau Pinang. Dari situ mereka bertapak untuk mengambil Singapura, Melaka dan Labuan. Penguasaan British di rantau ini meningkat selama bertahun-tahun, dan pendatang Cina digalakkan untuk meletak di Tanah Melayu sebagai pelumbung biji timah, di mana pada tahun 1800 di tengah-tengah Lumpur dan Malaya satu pendapatan kecil tumbuh dan berkembang dan menjadi bandar Kuala Lumpur yang kini menjadi ibu negara. Kerana tentu terdapat juga ketegangan etnik antara orang Melayu dan Cina, manakala British menambah Borneo Utara kepada harta mereka, membina landasan kereta api dan memulakan penanaman lada getah dan tembakau. Kemudian perubahan besar berlaku dengan meletusnya Perang Dunia Kedua, di mana Jepun menyerang dan mengambil alih kedua-dua Borneo dan semenanjung Tanah Melayu dan segera mula membunuh orang Cina. Britain kembali dan mengalahkan Jepun dan memperoleh semula kuasa, tetapi keadaan berbeza selepas perang. Pendudukan Jepun telah menyemakkan api nasionalisme, menjadikan api yang menggerunkan. Semasa darurat Malaya, komunis dan Cimpring berjuang untuk kemerdekaan Melayu, dan kengerian konflik ketenteraan diikuti sehingga tahun 1960. Tahun selepas kemerdekaan Malaysia sebagai sebuah negeri dalam Commonwealth British, perbuatan komunis berterusan untuk beberapa tahun lagi, sehingga perjanjian damai akhirnya ditandatangani di bawah pimpinan Perdana Menteri Mahathir. Malaysia mengalami perubahan besar ke arah yang lebih baik dengan perindustrian yang membawa kekayaan yang besar dan pemodenan yang meningkatkan keadaan hidup secara dramatik. Satu keajaiban ekonomi yang dilambangkan dengan kuat oleh pembinaan Menara Petronas yang satu ketika merupakan bangunan tertinggi di dunia. Malaysia hari ini berada di kedudukan antara negara terkaya yang menikmati tahap pembangunan manusia yang sangat tinggi, kualiti hidup yang tinggi di samping pelbagai makanan yang menarik. Jadi apa pendapat anda tentang Malaysia? Kongsikan di bahagian komen di bawah. Jika anda menyukai video ini, berikan tanda like dan share dengan rakan anda. Untuk mendapatkan lebih banyak video seperti ini, jangan lupa subscribe Sisi. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada video seterusnya.